Nene Nats, Nats. Alam, boleh, boleh. Come on. Kill her. Awas kau cina kena jodoh. Sawas. Hey, itu ada post change korang. Mukosta tak bilik nak orang. Orang bilik tu bilik tu jatuh level nak je. Sawas. Level level ada cisco. Kicu kicu. Udah mukus tak tu? चमत्कार चमत्कार भाई मुझे एक्सप्रेशन ही अलग था পুরো মানে পুরো গান জুড়েই নাচলো দুজনে যাতা লেভেলের